Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Berita semasa bersama saya, Sahih Samsudin. Operasi pembenihan awan OPA diteruskan ke kawasan sekitar Empangan Teluk Hitam dan Teluk Bahang di Pulau Pinang. Operasi turut disertai Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah, Sarawak dan tugas-tugas khas Dato' Armizan Muhammad Ali. OPA itu dilaksanakan atas permohonan Kerajaan Negeri Pulau Pinang melalui penyelarasan antara Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, MET Malaysia dan Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Operasi menggunakan pesawat C-130 Hercules milik TUDM berlepas dari pangkalan udara TUDM Subang membawa 4 tangki mengandungi campuran 800 kg garam dan 6,000 liter air yang disediakan pihak MET Malaysia. Dato' Armizan berkata kerajaan negeri yang memerlukan bantuan bagi menjalankan operasi itu boleh mengemukakan syur kepada pihak NADMA untuk penilaian. Kesesuaian lokasi dan ramalan keadaan atmosfera di kawasan cadangan perlu dikaji terlebih dahulu oleh MET Malaysia bagi menjamin kejayaan OPA. 740 kg daging kerbau dari India disita Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Markis Johor di Pelabuhan Pasir Gudang, Johor petang semalam. Daging kerbau bernilai RM11,700 itu ditemui dalam 37 kotak yang diletak dalam kontena. Pengarah Markis Johor, Edi Putra Muhammad Yusof berkata, hasil pemeriksaan menemui butiran produk tidak sama seperti yang dinyatakan pada sijil halal dikeluarkan. Lelaki berumur 30-an yang juga agen penghantaran ditahan dan dilepaskan setelah diambil keterangan. Perbuatan tersebut menjadi suatu kesalahan kerana memberi perakuan atau dokumen lain yang tidak tepat dan mengelirukan mengikut Seksyen 13 Akta Markis 2011 dalam kurungan Akta 728 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 13 akta yang sama. Sebanyak 2,845 unit barangan rampasan kes bernilai RM87,979 dilupuskan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Perak. Pengarahnya Dato' Kamaluddin Ismail berkata kesemua barangan itu disita pada tahun 2022 di sebuah pusat membeli belah di Ipoh. Jelasnya pemilik barangan tersebut telah dikompaun RM30,000 kerana melakukan kesalahan di bawah Akta Cap Dagangan 2019. Beliau berkata demikian pada sidang media program pelupusan perdana KPDN di Ipoh. Dalam perkembangan berasingan, sebanyak 31 aduan berkaitan gula telah diterima KPDN Perak hasil 240 pemeriksaan yang dijalankan menerusi Ops Manis mula Januari sehingga hari ini. Majlis Pembangunan Ekonomi Wilayah Pantai Timur ECERDC sasar tingkat peluang pelaburan pada masa akan datang. Antaranya membuka 200,000 peluang pekerjaan dan 50,000 keusahawanan. Ketua Pegawai Eksekutif ECERDC, Datuk Baitzawi Cik Mat berkata, sehingga kini pihaknya telah mencatatkan pelaburan komited sebanyak RM160 bilion. Melalui kejayaan projek-projek yang terbina akan meningkatkan kesaling hubungan negeri Pantai Timur dengan negeri lain sekaligus dapat memberi manfaat kepada rakyat. Beliau bercakap dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Tahap kesediaan khemah di Arafah dan Mina bagi operasi masyair untuk jemaah haji Malaysia kini mencapai 60% menjelang hari wukuf pada 9 Zulhijjah atau 27 Jun ini. Ketua Rombongan Haji Malaysia Datuk Seri Said Saleh Said Abdul Rahman berkata pihaknya yakin segala persiapan meliputi khemah, bekalan elektrik dan bilik air akan siap 100% sebelum jemaah haji masuk ke Arafah pada 8 Zulhijjah. Operasi masyair adalah kemuncak kepada keseluruhan operasi haji. Ia melibatkan pergerakan jemaah haji ke Arafah, Muzdalifah dan Mina bagi tempoh 5 hari bermula 8 hingga 13 Zulhijjah bagi menyempurnakan ibadah rukun dan wajib haji. 31,600 jemaah haji negara turut diingatkan untuk bersedia dengan cuaca panas dan buang khemah yang terhad. Berita semasa berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.